tentang penyewa-penyewa baru yang dikeluarkan oleh yang dimasukkan oleh MPPJ melalui surat tawaran, kami mempunyai bukti yang jelas di mana kalau kita dapati bahawa tiga laporan polis telah dibuat. Tiga laporan polis telah dibuat di Balai Kelana Jaya. Ini adalah laporan polis yang telah dibuat oleh seorang yang berbangsa India, di mana rumah beliau di unit 509 telah dimasuk penyewa baru. Telah dimasuk oleh penyewa baru melalui surat tawaran oleh Majlis Bandaraya Petaling Jaya. So saya rasa ini tidak adil di peringkat di mana MPPJ seolah-olah terlepas pandang di atas pengeluaran surat tawaran ini, yang saya fikir kata-kata bukan saja di blok S ini sendiri, malahan keseluruhan blok. 8 blok ini saya percaya ianya berlaku memandangkan penyewa asal ini agak takut dan tertekan apabila tunggakan kadar sewa 250 tadi telah membuat satu laporan polis. Ini adalah kadar sewa 250 di mana unit unit 509 blok H. Ini tuan asal dia, Puan Saraswati, dan ini adalah surat tawaran yang didapat daripada MPPJ pada tahun 2003. So kemasukan baru ke unit 509 blok S ini juga berlaku pada 24 April 2012 atas nama seorang berbangsa India di atas unit yang sama. So pertindahan ini telah membuatkan penyewa asal membuat satu laporan polis di Balai Poli Kelana Jaya bertarikh 7 hari bulan 5. Ini laporan polis yang telah dibuat pada 7 hari bulan 5, dan ada lagi penyewa yang rasa bahawa diri mereka juga tertekan di mana di unit 125 blok H. 125 blok H ini adalah penyewa yang asal, Cik Ahmad Ramli, dan telah membuat juga satu laporan polis di mana beliau kehilangan segala harta benda. Segala harta benda di dalam rumah tersebut, kerana ketika itu beliau balik kampung selama hampir 4 bulan. Dan apabila rumah beliau ditinggalkan, maka pihak-pihak tertentu telah mengambil kesempatan memasukkan penyewa baru di unit tersebut di atas nama Muhammad Taib bin Anwar di lot yang sama 125. Lot yang sama 125, tetapi agak malang, nama Muhammad Taib ini terdapat kepada dua unit yang ada di Lembah Subang. Dua unit di Lembah Subang, 1125 yang ditawarkan kepada Muhammad Taib ini bertarikh 2 Februari 2012 dan satu lagi surat tawaran daripada MPPJ juga bertarikh 1 Jun 2011 di lot 627 blok H. Inilah yang saya nampak ada ketidak semakan menyeluruh oleh pihak MPPJ terhadap penduduk-penduduk yang saya nampak lebih memberi tekanan kepada penyewa-penyewa.